Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Terima kasih kepada wartawan yang hadir pada hari ini. Hari ini saya bersama dengan Pemuda Barisan Nasional dan juga Pakatan Harapan. Kita berada di hadapan pejabat SPRN Kelantan atas satu kesedaran dan juga kita ingin membuat satu laporan kepada SPRM Negeri Kelantan berkenaan dengan keraguan bajet RM 30 juta yang masuk dalam bajet Negeri Kelantan. Seperti mana yang kita tengok, Kelantan telah pun terbubar pada bulan lepas. Tetapi kerajaan negeri melalui Menteri Besar Keteka, Datuk Mak Yaakob telah mengeluarkan satu kenyataan ingin menyediakan perkhidmatan bas percuma. Tak apa kita raikan kalau ianya betul-betul kepada semua rakyat. Cuma kita tertanya-tanya juga, adakah yang dimasukkan bila saya baca dalam status Facebook Muhammad Zakri, ada satu allocate bajet khas 30 juta. Adakah bajet khas 30 juta ini untuk kegunaan pilihan raya negeri? Kerana pada kebiasaan bajet, kalau ada amount yang besar, dia akan maklumkan. Sebagai contoh, pembinaan jambatan 3 juta, pembinaan masjid ataupun apa saja projek-projek kepada anak muda. Tetapi kali ini dia agak berbeza apabila tahun ini ada bajet yang mesti dihabiskan tahun ini, RM 30 juta. Dan kita masih tak tahu apakah detail-detail perbelanjaan tersebut. Jadi pada hari ini kami akan membuat laporan kepada SPRM supaya menyiasat adakah RM 30 juta ini bermaksud 1 juta setiap 1 dun. Seperti mana yang kita lihat hari ini, kalau sebelum pilihan raya pun mereka telah pun kibarkan bendera dengan mewahnya, masih belum masuk waktu berkempen telah berkibar bendera mereka. Adakah itu salah satu bajet khas yang dimasukkan oleh bajet Negeri Kelantan 2023? Jadi kami berharap pihak SPRM dapat menyiasat bagi mengelakkan peristiwa seperti berlaku di Kuala Terengganu, akhirnya pilihan raya itu dibatalkan. Jadi untuk mengelakkan perkara ini, saya harap SPRM, SPR membuat siasatan, adakah benar RM 30 juta digunakan untuk rakyat ataupun pilihan raya negeri yang saya lihat hari ini PAS semakin mewah.